Terengganu menyasarkan kedatangan 3 juta pelancong ke negeri itu tahun depan. Pengurusi Jawatankuasa Pelancongan, Kebudayaan dan Teknologi Digital Negeri, Arifin Rahman kata ia selaras dengan Pelan Strategik Kelestarian Pelancongan Negeri Terengganu 2021-2022. Menurut Arifin, pelan tersebut merangkumi 5 teras, 23 strategi, 69 pelan tindakan dan 184 taktik yang ditetapkan sebagai hala tuju industri pelancongan negeri itu dalam tempoh 5 tahun. Tambah beliau, peningkatan pengunjung ke Terengganu dapat dilihat melalui tempahan yang penuh sehingga tahun depan di pusat-pusat peranginan di Pulau dan Tasik Kenyir. Saya menjangkakan bila pulau dibuka, betul-betul bukalah. Sekarang ni tak tutup, tapi untuk keluar daripada musim tengkujuh biasanya bulan 2, saya agak berkeyakinan bulan 2 ni pelancong asing dah boleh masuk Malaysia dan boleh pergi ke pulau. Jadi oleh kerana kalau sebelum daripada ni 20 hingga 30% adalah pelancong daripada luar. Arifin berkata usaha yang dijalankan secara holistik itu bagi mencapai sasaran Terengganu pada kedudukan ketiga negeri pelancongan Malaysia. Beliau berkata demikian selepas majlis pelancaran buku Pelan Strategik Kelestarian Pelancongan Negeri Terengganu 2021-2025 pada Rabu.